bab mengharaman mengheret kain dengan sombong, melabuhkan kain dengan sombong, dan menyatakan had yang harus dalam pemakaian kain dan yang digalakkan ataupun yang elok. Imam Muslim dengan sanadnya meriwayatkan daripada Ibnu Umar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah tidak melihat kepada orang yang mengheret kainnya dengan sombong, orang yang memakai ataupun melabuhkan kainnya dengan sombong. Dengan sanad, beberapa sanad lagi itu serupa tu juga, cuma ada tambahan pada hari kiamat. Yani Allah tidak melihat itu pada hari kiamat. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bin Umar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya orang yang menyapu kainnya di tanah ataupun mengheret kainnya kerana sombong itu tidak dipandang Allah pada hari kiamat. Allah tidak memandang kepadanya pada hari kiamat. Dengan sanad satu lagi serupa juga, serupa dengan hadis yang tersebut sebelum ini. Imam Muslim dengan sanad yang meriwayatkan daripada Ibnu Umar katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mengheret kainnya dengan sombong ataupun kerana sombong, Allah tidak memandang kepadanya pada hari kiamat nanti. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Umar katanya, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seperti hadis yang tersebut sebelum ini, cuma dia berkata thiyabahu, bukan thawbahu seperti tadi ya, bukan thawbahu tapi thiyabahu, maknanya lebih kurang saja. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Umar bahawa beliau pernah melihat, ini Muslim bin Yannaq menceritakan tentang Ibnu Umar bahawa beliau pernah melihat seorang lelaki mengheret kainnya. Dia pun tanya, mimman anta, mimman anta, kamu dari kumpulan, dari golongan mana? Fantasabalahu, dia pun menceritakanlah keturunannya kepada Ibnu Umar. Rupa-rupanya ia seorang lelaki daripada Bani Laith. Ibnu Umar mengenalinya. Qala, beliau berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kedua telingaku ini, baginda bersabda, sesiapa yang mengheret kainnya tidak dikehendakinya dengan perbuatan itu selain daripada kesombongan, yakni selain daripada menyatakan kesombongan, maka sesungguhnya Allah tidak memandang kepadanya pada hari kiamat nanti. Dengan syaratnya Imam Muslim meriwayatkan satu lagi serupa itu juga. Cuma di dalam riwayat ini dia kata man jarra izarahu. Dia tidak kata thawbahu seperti riwayat sebelum ini. Dengan syaratnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Muhammad bin Abbad bin Ja'far katanya, saya telah menyuruh Muslim bin Yasar, iaitu hamba bebasan Nafi' bin Abdul Harith, bertanya Ibnu Umar. Qala, kata perawi, iaitu Muhammad bin Abbad, saya berada di antara mereka berdua, saya duduk di antara mereka berdua, adakah, ni yang saya suruh dia tanya, adakah engkau mendengar daripada Nabi SAW tentang orang yang mengheret kainnya kerana sombong itu apa-apa? Engkau ada dengar ke apa-apa hadis? Qala, kata Ibnu Umar, sami'tuhu yaqul, saya telah mendengar Nabi SAW bersabda, la yanzurullahu ilaihi yawmal qiyamah, Allah tidak memandang kepadanya pada hari kiamat nanti.
Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Umar lagi, katanya saya lalu di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada ketika itu kain saya terhulur ataupun kain saya menjela. Faqala, terus baginda bersabda, wahai Abdullah, irfa' izar, angkat kainmu itu. Saya pun angkat. Kemudian beliau bersabda lagi, zid, angkat lagi. Saya pun angkat lagi. Famaziltu ataharraha ba'du. Selepas itu saya sentiasa beringat ataupun berhati-hati apabila memakai kain. Faqala ba'dul qaum, sebahagian orang yang hadir bertanya, ila aina, sampai ke mana angkat kain itu? Faqala ansafis saqain, iaitu sampai pertengahan ataupun sampai tengah betis. Kedua betis ni. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Muhammad iaitu Ibnu Ziyad, katanya saya telah mendengar Abu Hurairah ketika beliau melihat seseorang menjelakan kainnya atau mengheret kainnya. Faja'ala yadribul ard bi rijlihi, dia terus menghentak kakinya ke bumi. Pada ketika itu dia adalah gubernur di Bahrain, sambil dia berkata, gubernur telah datang, gubernur telah datang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah tidak melihat atau tidak memandang kepada orang yang menjelakan kainnya dengan sombong atau kerana sombong. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan dengan sanad satu lagi di dalam hadis Ibni Ja'far, dia kata, Marwan yastakhlifu Abu Hurairah, Marwan melantik Abu Hurairah sebagai penggantinya. Ini ketika ketiadaannya. Dalam hadis Ibnu al-Muthanna, Abu Hurairah diminta supaya menggantikan gubernur di Madinah, iaitu Marwan. Bab tahrim at-tabakhtur fil mashyi ma'a i'jabihi bi thiyabihi. Ini bab haram berlagak pada ketika berjalan di samping kagum dengan pakaian sendiri. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya ketika seseorang atau ketika seorang lelaki berjalan, dia kagum dengan rambutnya yang menyapu bahu, waburdahu, dan sepasang pakaian yang dipakainya. Idh khusifa bihil ard, tiba-tiba dia ditelan bumi. Fahuwa yatajaljalu fil ard hatta taquma as-sa'ah, dia terus menggelupur turun ke dalam bumi hingga berlaku kiamat. Dengan sanad satu lagi serupa tu juga daripada Abi Hurairah, maknanya serupa tu juga. Dengan sanad yang Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika seorang lelaki berlagak berjalan dengan memakai satu pasang pakaian, sepasang pakaian, dia kagum dengan dirinya sendiri. Fa khasafallahu bihil ard, Allah menyuruh bumi menelannya. Fahuwa yatajaljalu fiha ila yaumil qiyamah, dia terus menggelupur dalam bumi itu hingga ke hari kiamat. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah, hak ni yang Hammam bin Munabbih kata, sebab dia ni ada menyimpan salinan hadis-hadis daripada Abi Hurairah. Bukan hak ni hak salinan saja, hak ni hak Abu Hurairah riwayatkan juga kepada dia, kata dia. Lalu dia menyebutkan beberapa hadis, antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika seorang lelaki sedang menyombong dalam sepasang pakaiannya,
thumma dzakara bi mithlihi, kemudian dia menyebutkan sama seperti hadis yang tersebut sebelum ini lafaz dan makna. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah, katanya saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seorang lelaki dari kalangan umat sebelum kamu berlagak dalam pakaian seragamnya, berlagak dalam sepasang pakaiannya. Kemudian perawi ini menyebutkan sama seperti hadis yang tersebut sebelum ini. Ini bab haram cincin emas kepada lelaki dan pemansuhan keharusannya di permulaan Islam. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau melarang memakai cincin emas. Dengan sanadnya lagi daripada ya Abdullah bin Abbas bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melihat cincin emas di tangan seorang lelaki. Beliau terus mencabutnya lalu melemparnya. Waqala, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, adakah kamu, seseorang daripada kamu sengaja akan mengambil bara api dan meletakkannya di tangannya? Selepas itu ada orang berkata kepada orang tadi, selepas pergi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada orang berkata kepada lelaki tadi, ambillah cincin kau tu, ambillah cincinmu tu, kamu gunalah untuk faedah kamu. Tidak pakai pun maksudnya. Qala, orang itu berkata, la wallahi la akhudhuhu abadan, tidak, demi Allah aku tidak akan mengambilnya sama sekali. Oleh kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melemparnya. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membuat cincin emas. Beliau meletakkan muka dia, muka cincin itu ataupun permata dia. Mata dia di sebelah bahagian dalam tapak tangan dia ni, dekat ni. Dia letak mata dia tu ataupun permukaan dia tu ke dalam, bukan keluar. Apabila dipakainya, orang ramai pun buat juga cincin seperti itu. Kemudian pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas mimbar. Dalam keadaan itu beliau terus mencabut cincinnya sambil berkata, sesungguhnya dulu aku pakai cincin ini dan aku letakkan mukanya ke bahagian dalam tangan tapak tangan aku. Farama bihi, selepas itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun membuangnya. Thumma qal, kemudian beliau bersabda, demi Allah aku tidak akan memakainya sampai bila-bila atau sama sekali. Sahabat-sahabat pun membuang cincin-cincin mereka. Lafaz hadis ini ialah lafaz hadis Yahya. Imam Muslim dengan sanad yang meriwayatkan daripada Ibnu Umar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berhubung dengan hadis ini tentang cincin emas. Cuma dalam hadis Uqbah bin Khalid ada tambahan, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam memakainya pada tangan kanan, tangan kanan, bukan tangan kiri, tangan kanan. Fi yadihil yumna. Itu tambahannya. Dengan sanad satu lagi juga daripada Ibnu Umar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang cincin emas serupa dengan hadis Laith yang tersebut sebelum ini. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Umar, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memakai cincin perak. Cincin itu berada di tangannya, kemudian berada di tangan Abu Bakar, kemudian di tangan Umar, kemudian di tangan Uthman, sehingga ia terjatuh daripada Uthman ke dalam telaga Aris. Ukiran pada cincin itu ialah Muhammad Rasulullah. Qala Ibn Numair, Ibn Numair berkata, sehingga ia terjatuh ke dalam satu telaga. Tapi dalam riwayat ini tidak dia sebut, tidak disebutnya minhu, perkataan minhu itu tidak ada. Daripadanya tidak ada.
Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Umar, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memakai cincin emas, kemudian beliau mencampaknya, membuangnya. Kemudian beliau memakai pula cincin perak. Beliau mengukir, suruh orang ukir pada muka cincin itu Muhammad Rasulullah. Waqala, dan baginda bersabda, jangan ada sesiapa mengukir atas muka cincinnya seperti ukiran pada cincin aku ini. Nabi SAW apabila memakainya, diletakkan bahagian mukanya itu di sebelah dalam tangan dia, bukan keluar gitu, tapi ke sebelah dalam. Itulah cincin yang jatuh daripada Mu'aiqib ke dalam telaga Aris. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bin Malik bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memakai cincin perak. Beliau mengukir, yakni menyuruh orang supaya ukir pada cincin itu Muhammad Rasulullah. Waqala, dan beliau berkata kepada orang ramai, sesungguhnya aku telah memakai cincin perak dan aku telah ukir padanya Muhammad Rasulullah. Oleh itu, janganlah ada sesiapa mengukir seperti ukirannya, seperti ukiran cincin, cincin dia. Dengan syarat satu lagi juga, dengan syarat satu lagi daripada Anas, juga daripada Anas, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, serupa dengan hadis tadi, cuma dalam hadis ini dia tidak ada sebut Muhammad Rasulullah, itu saja. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bin Malik, katanya bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahu menghantar surat ke Rum atau kepada orang Rum, qala, perawi berkata, yakni Anas, para sahabat berkata, para sahabat menceritakan, sesungguhnya mereka tidak akan membaca surat melainkan yang dicop. Qala, Anas berkata, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil cincin perak, yang memakai cincin perak semacam aku nampak lagi putih cincin itu di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukirannya ialah Muhammad Rasulullah. Aku macam duk nampak-nampak lagi, kata dia. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila nak menulis surat kepada orang ajam, maka ada orang berkata kepadanya, orang ajam tidak akan menerima kecuali surat yang dicop, yang ada cop padanya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat cincin perak. Qala, kata Anas, semacam aku nampak lagi putih perak itu di tangannya. Yakni putih itu sinar, sinar perak yang putih itu di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak menulis surat kepada Kisra, Kaisar dan Najasyi. Maka ada orang berkata, sesungguhnya mereka tidak menerima surat kecuali dengan ada cop. Kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menempah cincin yang mana lingkarannya adalah perak. Beliau mengukir, yakni suruh orang ukir padanya Muhammad Rasulullah. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bin Malik, beliau telah melihat di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cincin perak yauman wahidan, satu hari saja. Qala, kata perawi, orang ramai pun membuat cincin daripada perak juga dan mereka pakai. Selepas itu Nabi sallallahu alaihi wasallam membuang cincinnya. Orang ramai pun membuang cincin-cincin mereka. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bin Malik, beliau menceritakan bahawa beliau melihat di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cincin perak satu hari sahaja. Kemudian orang ramai membuat cincin-cincin perak. Mereka pakainya. Nabi sallallahu alaihi wasallam membuang cincinnya. Fatarahan nas khawatimahum. Maka orang ramai pun membuang cincin-cincin mereka. Dengan sanad satu lagi serupa itu juga. Seterusnya riwayat daripada Anas bin Malik, katanya cincin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada perak dan permatanya ialah
daripada Batu Habsyah. Batu dari Habsyah. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Anas bin Malik bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memakai cincin perak di sebelah kanan tangan kanannya. Pada cincin itu ada permata daripada Habasyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan permata dia tu bahagian muka dia, iaitu tempat permata tu, mimma yali kaffahu, iaitu ke sebelah dalam tangannya. Dengan sanad satu lagi seperti itu juga. Seterusnya riwayat daripada Anas, katanya cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi, di sini, kata dia. Di sini beliau mengisyaratkan kepada jari kelingking tangan kanan, tangan kirinya. Di sini, kata dia, di sini. Tangan kiri. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Ali, katanya dia telah melarang saya, maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, memakai cincin saya ini di sini atau pada jari yang mengiringinya, yakni jari tengah ataupun jari telunjuk. Nabi larang. Tapi Asim tidak pasti. Dia kata dua tu, pada ini, pada satu lagi tu. Mana satu daripada dua? Dan beliau melarang saya memakai qassi, iaitu sutera. Dan duduk, melarang saya duduk di atas mayasir, iaitu pelana yang di sarung dia itu daripada sutera juga. Qala fa ammal qassi fa thiyabun mudalla'. Qassi itu iaitu kain yang berjalur-jalur, dibawa datang dari Mesir dan Syam. Padanya ada macam begini-begini, kata dia. Dan mayasir, iaitu sesuatu yang diletakkan oleh perempuan untuk suami-suami mereka di atas kenderaan, macam tuala begitu, yang berwarna merah. Dengan syarat satu lagi, seperti itu juga. Seterusnya riwayat daripada Ali lagi, katanya dia telah melarang, ataupun dia telah melarang saya, maksud beliau ialah Nabi SAW. Lalu dia menyebutkan hadis serupa dengan hadis yang tersebut sebelum ini. Seterusnya riwayat daripada Ali lagi, Rasulullah SAW melarang saya memakai cincin di jari saya ini atau ini, kata dia. Dia isyaratkan kepada jari tengah dan jari yang mengiringinya, iaitu jari telunjuk. Kita sekat dulu. Boleh sikit lagi. Dengan ini bab elok memakai kasut dan lain-lain. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Jabir, katanya saya telah mendengar Nabi SAW dalam satu peperangan yang kami ikuti, iaitu beliau bersabda, istakthiru minan ni'al, perbanyakkanlah kasut. Biar banyaklah kasut. Kerana seseorang itu terus berada di atas kenderaan, terus menunggang ataupun menaiki kenderaannya selagi dia memakai kasut. Yakni seseorang itu dia seperti terus berada di atas kenderaannya jika dia memakai kasut. Dengan sanadnya ini tajuk lain, tajuk asal lagi pula, iaitu elok pakai kasut di sebelah kanan dulu dan cabut dari sebelah kiri dulu, dan larangan berjalan dengan memakai sebelah kasut. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang daripada kamu hendak memakai kasut, maka hendaklah dia mulakan dengan kaki kanannya, dan apabila dia mencabut
maka hendaklah dia memulakan dengan kaki kirinya. Hendaklah dia pakaikan kepada kakinya kedua-dua sekali kasut. Ataupun dia tidak memakai kedua-duanya. Kalau cabut, cabut kedua. Kalau pakai, pakai kedua. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jangan seseorang daripada kamu berjalan dengan memakai sebelah kasut. Dia hendaklah memakaikan kedua-dua kasut. Hendaklah memakaikan kepada kakinya kedua-dua belah kasut." Gitu. Ini kalau kita nak ambil kira lafaz dia lah. Kalau nak mudah, pakailah kedua-dua belah kasut. Pakailah kedua belah kasut. Atau tak payah pakai kedua-duanya. Cabut kedua-duanya. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Abi Razin, kata dia pernah Abu Hurairah keluar kepada kami, dia sambil dia memukul dahi dia dengan tangannya, ya, pukul dahi dia dengan tangan dia. Faqala, ketahuilah sesungguhnya kamu duduk bercakap, aku berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kamu dapat petunjuk, dan aku sesatlah kiranya. Ketahuilah bahawa sesungguhnya aku bersaksi bahawa aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika tali kasut ataupun selipar seseorang daripada kamu terputus, maka janganlah dia berjalan dengan memakai yang sebelah lagi sebelum dia memperbaiki yang terputus itu. Dengan syarat satu lagi, supaya itu juga daripada Abi Hurairah. Habis. Kita balik semula kepada bab yang pertama tadi. Yani tak boleh pakai tak boleh pakai kain lebih daripada buku lali, ataupun menjela-jelakan kain, ataupun mengheret kain, ataupun mencapu kain ke bumi, ke tanah. Itu yang dilarang. Bukan kain saja, baju ataupun serban, kau gapo-gapo, kau lebih untuk sombong, menyatakan kesombongan, kemegahan, itu tidak boleh. Itulah kesimpulannya hadis ni. Kita tengok hak Imam Nawawi sebut Imam Nawawi sebut fiqh yang kita dapati daripada hadis ini. Dia kata sudah bincang panjang dah dalam kitab iman dulu, dengan segala cabang-cabang yang sudah bincang dah sana. Di sana telah kami sebut hadis yang sahih, iaitu isbal ini, melabuhkan pakaian ini, boleh berlaku pada kain, baju, serban dan lain-lain. Dia kata tidak harus isbal itu di bawah daripada buku lali. In kana lil khuyala, jika dengan maksud menyatakan kesombongan. Fa in kana li ghairiha fa huwa makruh, kata dia. Tapi kalau tidak dengan maksud sombong, maka makruh. Itu kata Imam Nawawi. Zahir hadis ini iaitu dikaitkan dengan heret kain, sapu kain ataupun menjela-jelakan kain dengan maksud sombong, dengan niat begitu, dalam keadaan menyombong. Lepas tu dia sebut tadullu ala anna tahrim makhsusun bil khuyala. Hadis-hadis ni kebanyakan yang sebut dalam keadaan sombong, kerana sombong. Kita tengok gitu kan tadi dalam terjemahannya. Dia kata hak haram itu khusus dengan maksud tu, hak haram. Wa hakadha nass asy-Syafi'i 'ala al-farq kama dzakarna. Demikianlah Imam Syafi'i pun telah sebut dengan terang dalam kitab dia bahawa itulah maksudnya. Hak kata larang tu Tuhan tidak tengok gitu kalau dengan maksud sombong. Dengan maksud kita kata, orang kita kata beragah. Nak beragah.
Dan Imam Syafi'i membezakan di antara sombong dengan tidak sombong. Kalau tidak sombong, makruh. Paling tinggi, makruh. Kalau tidak pun, tak ada apa, haruslah. Kalau tak ada timbul dah masalah tu. Seperti sudah beberapa kali ana sebutkan bahawa hak ini dia ada kaitan dengan latar belakang pada masa tu. Latar belakang masyarakat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Di mana orang-orang yang sombong, orang-orang besar nak menyatakan kebesaran dia, kesombongan dia, pangkat dia, derajat dia, mereka pakai kain labuh. Itu ada kaitan latar belakang sejarah. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sibuk serupa dengan puak-puak itulah. Kalau zaman kita ni tak ada timbun dah, orang tak telitah pun. Dengan cara labuh tu, dengan maksud sombong. Bukan budaya kita. Lagu tu. Bukan adat kita, lagu tu. Maka tidak ada apa, harus. Walaupun di bawah buku lali pun harus. Itu cara kena faham fiqh hadis. Kalau tidak, jadi susahlah, jadi beku begitu. Seolah-olahnya kain saja, sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak menghapuskan semangat ataupun jiwa sombong tu, beragah tu. Tak kiralah daripada kain ke ataupun dalam bentuk lain. Banyak lagi boleh berlaku bentuk-bentuk lain. Tidak terhad sekadar kain saja. Tak boleh beragah, tak boleh menyombong, tak boleh menunjuk-nunjuk ke orang ni, macam-macam berlaku. Macam-macam. Dan boleh berubah-ubah benda tu. Kalau kita hadkan setakat kain, kain saja. Lepas tu boleh jadi orang beragah dengan cara lain, tak termasuk kita kata. Tak apalah, Tuhan redha. Tuhan kenal. Hak tu Tuhan akan tengok saya esok. Tak kenal tu lagu tu. Hak maksud sebenar hak dia nak hapuskan ialah sombong tu. Sombong itu nyata melalui pakaian tadi pada masa tu. Pada masa lain, kalau kesombongan tu nyata dalam bentuk lain, hak tu pun tak boleh lah juga. Misal sekarang ni handphone ke? Handphone spek ke? Hak tak ada zaman Nabi. Tak ada. Boleh berlaku. Berlaku atas niat. Niat. Apalagi kalau ia sudah menjadi lambang kesombongan. Lagilah. Kalau spek tu tidak nampak lambang kesombongan, cuma mungkin serupa lah. Serupa dengan orang-orang yang ahli maksiat, orang-orang yang fasik. Kalau orang mula-mula tak pakai spek lagu tu, pelik-pelik gitu. Boleh jadilah dalam bentuk tu. Tapi dengan maksud menyombong tu, tak ada. Mungkin pada setengah-setengah benda. Tapi itu bergantung kepada hati. Hati itulah yang nak dibaikinya. Sama ada jadi budaya, jadi adat kau tidak. Tidak jadi adat, hati itu jangan sombong. Dan sesuatu yang mungkin membawa kepada kesombongan, jangan dipakai. Itu maksudnya. Bukan terikat dengan kain ataupun jubah semata-mata. Tetapi ini kepada lelaki. Kepada perempuan tak apa. Kepada lelaki sahaja ni, supaya sutera ke apa tu. Hak ni pun, hak kata tak boleh lepak bawah pada buku lali ni, kepada lelaki. Itu pun dengan mengambil kira hak tadi. Tapi kepada perempuan tidak. Boleh. Sampai hasta lebih ke bawah. Boleh. Perempuan. Gitulah. Itulah yang dipaham oleh Imam Nawawi dan juga Qadhi Iyad, lagu itulah. Lepas tu kalau kita tengok semua ni, itulah maksud dia. Nabi SAW tak akan buat sesuatu ni, dia terhad setakat sesuatu tu saja. Tidak gitu. Supalah Nabi SAW larang makan di atas meja. Tak makan di atas meja. Kalau kita kira lagu tu zahir dia, tak boleh lah, kena letak di atas lantai. Semua tak boleh. Padahal tu dia ada kaitan dengan zaman tu, latar belakang dia tu ada. Itulah sebab kita kena tahu asbabul wurud dia. Ada juga sahabat-sahabat yang buat pakai labuh, termasuk Sayyidina Abu Bakar sendiri, orang yang paling lebih. Kita kata di kalangan sahabat itu. Bila Nabi SAW kata lagu ni, dalam Bukhari sendiri ada sebut. Dalam Bukhari sendiri ada sebut, Sayyidina Abu Bakar pun pergi, saya lagu mana wahai Rasulullah, selalu labuh. Sampai ke bawah buku lali, berjela-jela kain. Nabi SAW kata, lasta mimman yasna'uhu khuyala. Nabi SAW yakin dah, tidak buat lagu tu dengan maksud nak menyombong dah. Kalau begitu tak apa. Jelas lah tak apa.
Supaya juga makan atas meja tadi, dia ada latar belakang sejarah. Zaman tu orang besar saja yang makan atas meja. Raja-raja, pembesar-pembesar, orang-orang yang bangsawan. Dia waktu makan dengan kebesaran dia. Dan dia makan ni ada gaya dia sendiri. Ada gaya dia sendiri, iaitu tidak tunduk. Apabila makan, dia betul gitu. Makan gitu. Gaya. Lebih nak jaga gaya lagi daripada puas makan. Gaya ni orang maklum selalu. Ni orang-orang besar-besar ni, orang lebih-lebih ni, orang ada pangkat. Lagu itulah cara makan. Nabi sallallahu alaihi wasallam larang sebab menyerupai mereka. Kalau di zaman tak orang tak ada fikir dah benda tu. Bahawa ini lambang kesombongan, lambang kebesaran, tak ada fikir langsung. Bahkan ia suatu kemudahan. Suatu kemudahan. Maka tidak ada lagi hukum. Hukum tu tak ada dah lah. Hukum hak larangan tu tak ada. Ada tu dalam keadaan tertentu. Gitulah kena faham. Kalau tidak, susah banyak perkara. Nabi SAW tak suka sangat kepada orang-orang yang sombong, orang-orang yang megah, sehingga dia tak mahu umat dia ni menyerupai mereka. Tak mahu. Takut-takut melarat. Tabiat tu, perangai tu jadi melarat. Sebab itulah dia larat. Ni tambah lagi. Kalau pakai labuh ataupun tidak labuh. Ni bab yang kedua. Hadis tu lebih kurang aja hadis tu. Cumanya ni lah. Hak akhir tu, akhir bab sana ni kan. Sebelum pada kita masuk bab ni, Abu Hurairah. Bila dia tengok ada satu orang tu melabuhkan pakaian dia, dia pun mari. Hentak kaki dia. Ni, kata dia, gabenor mari dah. Ni, gabenor mari dah, kata. Bab apa lagu ni? Abu Hurairah ni terkenal, kita kena tahu. Di kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah seorang yang lucu. Dia nakal sikit orangnya. Abu Hurairah ni. Nakal sikit. Nakal tidak jadi masalah. Tak apa. Ini sifat semula jadi seseorang. Tidak kata orang Islam ni dia kena ubah sifat dia. Kalau nakal dulu jadi serius, jadi tak kecek, tak senyum dengan orang. Tidak gitu. Kalau dia memang lagu tu, biarlah betul lah. Dia boleh menjadi penghibur hati setengah-setengah kalangan. Tak apa. Misalnya Abu Hurairah. Hadis ni antara contoh kenakalan dia. Ataupun lucu dia. Walaupun dia bagi orang, setengah orang dia kata apa ni lucu. Tapi bagi setengah orang dia kata baguslah. Setara gubernur tu pun dia gurak lagi dengan orang. Baguslah. Dia kena bergurak lagu tu lah dengan ayat ni. Janganlah duduk apa ni berasa kita lebih kecek pun lagu lain dah. Jangan lagu tu. Ni dia bermesra. Cara dia bermesra dengan rakyat. Dah dia nak rakyat sebenarnya kepada dia. Iaitu Rasulullah SAW bersabda hak tadilah. Allah SWT tidak pandang kepada orang yang menarik ataupun menjela-jelakan kainnya bataran. Sama makna dia, cuma lafaz lain, iaitu dengan sombong. Hak taklinya dengan sombong. Sama ada tu hak tu. Kalau hak tak ada pun kira dengan kaitan ni lah, iaitu ada kesombongan itu. Seterusnya bab yang kedua, iaitu haram berlagak pada ketika berjalan. Kalau berjalan tu berjalan molek. Kalau lelaki pun tak boleh, perempuan lebih-lebih lagi. Perempuan tu berlagak tu bukan sekadar berlagak begitu saja. Kalau dia golek punggung dia tu, lagilah. Misalnya cara berjalan. Ataupun kalau dia pakai kain tu, kain belah pula, lagilah. Tak boleh. Orang lelaki pun tak boleh kalau sombong. Tak boleh. Berjalan tu kena berjalan dengan betul, dengan cara yang betul. Harus berjalan. Kalau tidak melambangkan, menunjukkan kesombongan, lagu-lagu mana pun harus. Tapi cara Nabi SAW berjalan, hak tu kita kena tahulah. Dan kalau kita ikut hak tu, sunnah boleh pahala. Lagu mana Nabi SAW dia berjalan cepat, kepala dia tu ke depan gitu. Sungguh gitu. Ini menunjukkan seorang yang banyak kerja. Bukan jalan lewa-lewa gitu tangan. Sapu tanah. Kaki tu slow berjalan. Tidak lagu tu. Dia melambangkan seorang yang cergas. Satu. Yang kedua, banyak kerja. Yang ketiga, ada maksud sesuatu dia pergi. Bukan pergi sahaja. Nak menghabiskan masa. Tidak. Itu cara dia berjalan. Tapi harus
jalan lagu lain. Bila kita tidak gaduh, jalan lagu tu. Boleh lagu mana-mana. Jangan sombong. Cara berjalan sombong adalah semua orang faham lagu mana. Lagu mana caranya? Apa gaya berjalan? Ma'a i'jabihi bi thiyabihi. Di samping dia kagum dengan pakaian dia. Bila-bila tu, hak ni tidak sambil labuh gapo ni. Tidak sambil labuh. Dalam bentuk lain dia berasa comel dia. Dia berasa tak ada orang lain pakai serupa dia. Pakai duk kelih belaka adalah orang ke dia. Dia berasa lagu tu. Lagu tu tak leh. Jangan kita pakai sesuatu yang boleh menyebabkan orang tengok kepada kita. Tertumpu perhatian semua orang kepada kita. Jangan gitu. Nabi SAW tak bui. Inilah dia cerita. Iaitu ada satu orang berjalan dengan rambut dia yang mencecah bahu, menyapu bahu. Comel lah. Dia berasa comel. Biasanya comel ni pada rambut, pada pakaian. Itulah. Bukan mana tak boleh comel, bukan tak boleh kemah. Rambut tu Nabi sendiri pun sisir rambut, pakai minyak. Itu maksud hati tu, niat tu. Apa niat kita? Kalau tak ada siapa tahu pun niat kita tu nak menunjuk, niat kita tu nak menunjukkan kelebihan kita, comel kita. Supa tulah ya tak boleh. Dosa supa tulah. Walaupun orang lain tak perasan pun niat kita. Dan pakaian dia tiba-tiba ditelan bumi. Ini kadang-kadang Allah SWT nak tunjuk dia boleh buat gitu. Tidak sama. Kalau sama, orang akan takut. Takut tu, takut kena telan ke bumi. Bukan takut berdosa kau gapo tak. Tak sah juga lagu tu. Cuma kadang-kadang ada berlaku. Hak ni macam-macam lah pendapat. Ada yang kata hak ni, ada yang kata hak ni. Tapi berdasarkan hadis ini, hak kemudian sekali, iaitu Nabi SAW kata satu orang daripada umat dahulu. Ini bukan umat Nabi kita. Umat dahulu. Nah, dia berlagak dalam pakaian dia. Menunjukkan umat dahulu. Umat dahulu, umat ke dia pun kalau perangai lagu tu serupa je. Cuma hak tu hak Nabi SAW beraya. Hak lain pun kira-kira je. Kalau lagu tu, lagu tu lah hukuman dia. Dia ni terus menggelupur dalam ke dalam bumi. Kau lama kau masuk, kau lama kau masuk dalam hingga ke hari kiamat. Adakah khusus dengan orang ni ataupun orang lain pun lagu tu juga? Ada macam-macam ulama, pendapat ulama. Ada yang kata khusus dengan dia. Hak ni ni tak acuh. Dalam kubur dia Tuhan buat dia tak acuh. Mati telah tubuh dia tu molek, duk seksa semacam. Adalah Allah SWT nak beri lagu tu. Tidak mengikut hukum hak biasa. Ada juga yang mengatakan hak ni hak mana ditelan bumi ni, hak kata gini, itu gambaran seksaan kepadanya. Tidak semesti tubuh dia tu ada. Dan hak lain-lain pun kalau perangai lagu tu, lagu tu lah juga. Tetapi orang yang berkenaan tu dia berasa begitulah. Dia berasa begitu. Seperti kalau kita mimpi, kita berasa seluruh tubuh kita, kita lah hak mengalami lagu tu. Padahal tubuh kita tak ada kena seksa pun, duduk tidur atas katil. Tapi yang kita rasa, kita nak rasa kita. Begitulah orang ni. Orang-orang yang seperti ini, dia berasa lagu tu. Padahal tubuh dia tu tak tahu mana dah. Ada dua pendapat di situ. Tak apalah, ke mana-mana pun orang ni sampai kena seksa. Ini menunjukkan belagak dalam berjalan, dalam pakaian, dalam berapa ni berdosa besar. Kalau tidak berdosa besar, tak ada hukuman sampai lagu ni. Tak ada. Menunjukkan berdosa besar. Kita berpakaian nombor satu sekali untuk menutup aurat. Nombor dua untuk menjaga kesihatan tubuh kita. Kalau sejuk, pakai tebal. Kalau nipis, kalau panas, pakai nipis. Mengikut keperluan. Itu maksudnya. Bukan dengan maksud belagak, menyombong, beragak. Tidak dengan maksud itu. Kalau dengan maksud tu, lagu ni lah akibatnya. Lagu ni lah. Lepas tu, haram pakai cincin emas kepada lelaki. Hak sebelum tu harus, itu dimansuhkan keharusannya. Di awal Islam itu dimansuhkan. Habis dah. Ini pun pakaian juga. Orang panggil pakai juga, pakai cincin.
pakai kasut, pakai baju, pakai juga masuk dalam bahagian pakaian. Sebut belaka. Hak pakaian tidak labuh pun tapi dengan maksud beragah tak boleh. Hak labuh sudah jadi lambang kesombongan tak boleh. Dan lain-lain lagi disebutkan di sini. Termasuklah cincin. Ini khusus untuk lelaki sahaja. Iaitu hadis yang pertama, hadis Anas, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam larang pakai cincin emas. Tak boleh. Cincin emas tak boleh. Tetapi di suatu ketika dahulu, cincin emas ni tidak ada larangan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun pernah pakai seperti yang kita tengok dalam hadis ni. Lepas tu dia buat. Menunjukkan hukum di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia berubah-ubah. Tidak sekaligus hukum yang kita dapati hari ini di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu bukan lagu tu daripada awal. Tetapi hak kita kena pakainya yang terakhir. Yang terakhir. Yang kemudian, bukan hak dulu. Hak dulu orang panggil hukum yang sudah mansukh. Tetapi kita boleh tahu melalui cerita-cerita lagu ni sejarah. Sejarah pakaian cincin mula boleh, lepas tu tak boleh. Itu faedahnya. Lepas tu tak boleh. Kepada lelaki. Pernah ni riwayat Ibn Abbas, dia kata dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok satu orang pakai cincin mah di tangan, pakai cincin. Nabi sallallahu alaihi wasallam cabut. Lepas tu tahu. Ini cara Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tunjuk kepada kita. Kalau kita ada kuasa, mar'a minkum munkaran, itulah hadis itulah. Fal yughayyirhu bi yadihi. Ini dia ubah dengan tangan. Jika ada kuasa, buat, buat selalu. Kalau tak ada, dengan lidah. Kalau tak ada, dengan hati. Itu hak paling lemah. Hak ni Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan cara dia ubah tu lagu mana. Cara dia ubah, dia buat. Begitu. Dia buat sendiri. Cabut patut tahu. Kasar nampak tu. Tapi sahabat-sahabat cukup faham. Cukup faham. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, adakah seorang tu kalau dia tahu hak dia letak tangan dia tu bara api, dia nak ambil? Adakah? Sahabat-sahabat dia faham. Boleh jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak api. Dia ambil, dia tahu. Api itu akan terus menjadi api kalau melanggar perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang lain tak nampak hakikatnya. Apa kalau ada setara cincin tu, lingkaran cincin saja di jari ni, tapi api hakikatnya. No. Tak sakit. Sakit sebetulnya. Kalau orang tolong ambil buat, terima kasih. Terima kasih kita kata. Faham ni pula kutu. Hakikatnya sahabat-sahabat cukup faham. Dengan sebab itu dia, dia tak marah. Dia tak marah bila Nabi pecah gitu. Sebab dia tahu hakikatnya Nabi kira-kiranya nampak. Nampak benar hakikat. Sebab bara api lah. Kalau bara api kena atas seseorang, seseorang buat bara api, adakah kita akan marah ke dia? Tak akan marah. Terima kasih ada. Ahlak kutulah juga ni. Sahabat ni faham. Orang pun kata lepas pada Rasulullah pergi, hak dia tak buih tu pakai. Kita faham semua maksud dia tak buih tu pakai. Tapi mu ambil lah. Boleh mu jual kau, buih kau orang lain kau boleh pakai. Dia kata tidak. Demi Allah aku tak akan ambil sama sekali, kata dia. Hak Nabi tahu aku tak akan ambil, kata dia. Dia tak sih. Padahal Nabi SAW tak boleh pakai. Dia bukan tak boleh ambil munafaat. Supaya baru ni hak sutera ke apa tu. Aku tu. Hak ni pun aku tu. Tapi sahabat ni bila Nabi SAW buat gitu, dia tak sih. Ini menunjukkan dia terima baik. Ini orang hak nak jadi molek lagu mana? Dia terima baik. Orang yang lebih tua daripada dia, ayah dia, tok guru dia, kalau marah, dia terima baik. Dia tidak melenting. Orang tu boleh jadi molek. Kalau melenting, marah, ayah cobek, ayah kutil, kita kata marah, nyetok, orang kita kata lari, tak jadi kerja lah, boleh pedah lah kalau lagu tu. Begitulah sahabat. Nabi buat dengar lagu tu. Tapi cuba kita tahu hakikat, cuba fikir mana. Kalau itu diandaikan barang api, kita akan marah. Tu lah Nabi kata. Kalau dia tahu barang api, dia tak akan ambil dengan sengaja. Dia tahu. Nabi SAW tahu. Begitu juga budak-budak,
Dia tak tahu dia duk buat tu bahaya kepada dia tu, masa depan dia. Sebab tu ayah dia cubik, ayah dia kutih, kita kata ayah dia pulah linga. Kemudian hari, terima kasih, mujurlah ayah kita backing. Kalau tidak pun dah ganuh lah, eh, duk saing kok si. Ha, ketika tu, ketika faham, ketika tak faham tu, macam-macam lah, tak apalah budak. Dia terima juga ayah dia. Ayah tu lah, hak marah tu lah, duk beri makannya. Ayah tu lah, duk beri pitih pun. Nabi ni pun lagu tu lah juga. Ha, kena faham molek. Dalam apa ni, proses pendidikan, dia kena faham gitu. Jangan sekolah ni, eh, orang marah ke anak dia, dia dakwa pula. Lebih-lebih pula. Jadi tak boleh setuh anak dia. Hak tu yang jadi kau teruk, kau punah tu. Jadi tempat ngaji saja, tempat belajar sekolah, bukan tempat mendidik. Nah, belajar boleh ilmu sajalah. Akhlak tak tahu jadi lagu mana lah. Nah, sebab tu tak boleh. Nah, kena ikut cara hak ni, cara Nabi SAW. Kalau orang kata Allah ni boleh jadi dia kata kasar lah, apalah buat lagu tu. Hakikat dia tu, kalau orang faham, dia akan terima kasih. Ada kalanya setengah-setengah. Ya cikgu, bukan hak cerdik, takkan dia nak faham belakang. Kau ada perangai lah faham tu. Kau ada perangai. Kalau tak faham, kau jadi. Haa, gitu. Jadi dengan maksud yang baik, Nabi SAW kata gitu. Orang saat ni tak ambil tu, tidak akan jadi bazir. Haa, pahala ke mana? Sedangkan Nabi SAW larat daripada idha'atil mal, menyia-nyiakan harta. Menyia-nyiakan harta benda. Ni harta ada rega. Apa yang dia tahu tak saya ambil tu? Orang suruh ambil dia tak saya ambil. Kira-kiranya Imam Nawawi pun sebut, orang lain semua faham. Dia ni tak saya ambil, tapi dia rela dah. Dia kira dia telah bersalah. Kalau orang ambil waktu jual, boleh kepakai miskin, dia kira dia alhamdulillah. Dia rela. Bukan nak tahu saja gitu cara orang Islam tahu dah. Takkanlah orang Islam dia nak buat benda, tahu benda sia-sia gitu saja gitu. Ni kira-kira dia maklum. Ah, ha, ambil. Orang lain nak ambil tak apa. Orang lain nak ambil tak apa. Dia rela dah. Dengan teguran Nabi sallallahu alaihi wasallam tu terkejut besar dia. Sehingga tak sah dah ambil benda tu. Tak sah takut dah. Siapa begitu sekali. Cuma kita selami jiwa dia tu orang lagu ni setara mana. Sekali Nabi buat gitu sekali takut, siapa tak sih? Padahal benda tu tidak haram kepada dia. Ha, dia takut sungguh. Ha, lepas tu orang lain nak pakai tak apa, orang lain hak perempuan nak ambil, pakai miskin boleh jual, apa ni gunalah tu tak apa. Lepas tu riwayat daripada Abdullah bahawa Rasulullah SAW pernah buat cincin emas. Ha, dia muka dia tu bahagian mata dia tu lah, dia letak sebelah dalam. Nabi SAW pakai dah, tapi itu pun dia beringat juga, takut jadi nampak, menunjuk-nunjuk kepada orang, jadi mungkin orang susah telio, jadi berasa tertarik kepada cincin itu. Mata dia, dia letaklah ke dalam. Dia letaklah ke dalam. Orang pun dah, Nabi SAW buat lagu tu, sahabat-sahabat dia ikut belakang. Hak Nabi buat. Apa kak buat kata? Cincin mak. Apa kak buat kata? Lepas tu dah Nabi SAW tidak pakai mata ni, letak kot ni, letak kot dalam. Dia buat letak kot dalam kata. Tak apa lah nak buat Nabi buat lagu tu. Gitu cara sahabat-sahabat. Lepas tu Nabi SAW naik atas mimbar. Dia pun pecah. Dia pun kata, mula sebelum ni lah saya pakai cincin ni. Itu pun letak kot dalam mata dia tu, bukan kot luar. Saya tu dah pakai pun. Lepas tu dia pun buat. Dia pun kata, wallahi la albasuhu abadan. Demi Allah, aku tidak akan pakai. Sokmo. Sahabat-sahabat apa buat? Buat belakang. Buat. Gitu cara dia. Bapa, ini menunjukkan bahawa Nabi SAW dalam halal dan haram dia tidak buat sendiri. Tidak buat sendiri. Bahkan semuanya mari daripada Allah. Kalaulah halal dan haram sendiri, orang boleh kata apa dulu? Tidak. Ini tak. Dia tahu kemudian. Dan halal dan haram ni tidak semestinya melalui Quran.
Kalau tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, bila Nabi SAW kata gini, tidak halal kepada lelaki tapi halal kepada perempuan, halal betul kena terima. Dalam hadis ada waktu, yalah dah tu. Daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pakai dulu sebab tidak ada apa-apa larangan, arahan tidak ada. Lepas pada tu ada. Bila-bila masa saja Nabi SAW ni dia boleh dapat wahyu. Wahyu tu tidak semesti dalam bentuk Quran. Bila dapat wahyu, dia pecah selalu. Nabi SAW pun terikat dengan hukum ataupun perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sahabat-sahabat dia ikut Nabi. Bila Nabi pecah, dia pun pecah. Buat apa? Apa buat tu bukan tahu saja. Tak, buat dalam tu siapa tahu. Tidak lagu tu. Buat tu isyarat kepada tak pakai lah. Tahu tu isyarat kepada tidak pakai. Jauh daripada hendak memakainya semula. Tetapi dia gunalah dengan maksud lain, jual kau ataupun orang perempuan kau pakai, bolehlah tu. Dan beberapa riwayat lagi ni, di sini ada sebut Nabi SAW pakai di sebelah kanan. Ada juga dalam riwayat sebut sebelah kiri. Bolehlah, nak pakai sebelah kanan boleh, sebelah kiri pun boleh. Sebelah kanan pun boleh, sebelah kiri pun boleh. Tetapi ini peristiwa ni berlaku dulu, bukan di peringkat akhir. Di peringkat akhir Nabi SAW tak ada pakai cincin. Kau ada mata, kau ada mata, mata akik kau, gapo kau, kecuali kau dia pakai cincin kau cop dia tu. Itu pun dengan maksud cop rasmi negara tu saja. Dia tak pakai, tapi harus sahabat-sahabat ada pakai. Boleh kita pakai. Cumanya dia sebut Nabi SAW tak boleh pakai ni, hak ni, hak ni, sini dua ni boleh, kiri kanan tak apa. Tetapi hak semoleknya, ini perhiasan. Perhiasan ni sesuatu yang mulia, Allah SWT bagi. Hak Allah SWT bagi, kurniaan Allah, hak semoleknya kita letak balik kanan. Itu pendapat ulama masing-masing lah. Hak semoleknya alik kanan. Tetapi Nabi SAW ada juga pakai alik kiri, menunjukkan boleh, menunjukkan harus. Tapi kalau ada ayat, ada nasihat gapo, kata-kata hikmah kau gapo tulis situ, terutama kalau hadis kau gapo, molek alik kanan lah. Misalnya yang terukir di cincin Sayyidina Umar, misalnya kafa bil mauti wa'izan, cukuplah mati menjadi penasihatmu. Itu yang terukir di apa ni, di cincin dia. Kalau ada jenis-jenis gini, boleh alik kanan lah. Sebab alik kanan ni mulia, untuk sesuatu yang bersih, yang mulia. Tapi kalau alik kiri kita pakai, mungkin setengah orang tu dia jadi duduk kata, mata ni ada hikmah gini, kelebihannya gini-gini, pakai alik kiri lah, pakai alik kiri. Boleh juga kalau ingat gitu. Sebab sebenarnya tak ada gapo benda tu. Tak ada mendatangkan rezeki, murah rezeki, panjang umur gapo, tak ada karuk semua tu. Mata gapo pun, kayu gapo karuk belakang, tak ada waktu tu. Mendatangkan rezeki buat kerja. Nak boleh ilmu ngaji gomo, tu ya. Ngaji gomo. Tak ada kekeh mata gotu goni ni, ada kelebihan gotu goni, bini sayang gapo. Nak bersuruh bini sayang buat ju. Saya. Tak ada payah. Waktu hak Nabi ajar. Alik kanan alik kiri tak apa. Cuma sebab kata tadi lah, Nabi SAW ada pakai cincin dia tu, ada cop tu, ada setengah kata alik kiri. Sebab apa? Sebab sebenarnya bila dia nak ambil, dia ambil dengan tangan kanan. Gitu. Boleh jadi dia pakai dengan tangan kanan, dia pakai di sebelah tangan kanan, ambil tangan kiri pun tak apa juga. Ambil tangan kiri pun tak apa juga. Dan hak Nabi SAW tu, bila dia nak masuk ke dalam tempat buang air, dia pecah. Dia pecah. Hak ada jenis-jenis lagu tu kena pecah. Tapi kalau hak mata, hak gapo tu tak apa, masuk dalam jamban gapo pun tak apa. Jangan pula duduk anggap ni tak boleh ni. Kalau tidak jadi tawa, jadi hilang pisau dia. Kita tak boleh nak masuk jamban, kena pecah. Tak boleh, kena pakai alik kanan. Lagu tu punuh. Jangan buat lagu tu. Kalau nak pakai, pakai alik kiri. Kalau lagu tu ada unsur-unsur lagu tu dalam masyarakat, pakai alik kiri. Jamban pun masuk dengan hak tu. Tak apa, tak ada gapo-gapo. Jangan duduk percaya bukan-bukan tu. Tapi kalau ada hak ayat tadi, Muhammad Rasulullah, ada Allah kat situ, moleknya pecah. Tapi dalam fiqh Syafi'i pun dia ada sebut,
tak apa. Kalau masuk jamai pun tak apa. Kalau ada lagu tu, dimaafkan. Begitu juga ada di baju kau misalnya. Ada. Kalau polis sekarang ni kan, polis tempat kita kan dia tulis Allah Muhammad. Boleh ke tidak? Ha. Ha, kalau mengikut tu dalam pekoh, boleh. Boleh lah. Ha, cumanya kurang molek lah. Makruh. Ha, kurang molek. Nak kata sampai kepada haram itu, ada yang kata begitu. Tapi benda ni masih khilaf lagi. Masih khilaf lagi. Lepas tu ada pula ulama yang mengatakan hak boleh pakai cincin ni hanya orang pihak berkuasa saja. Ada yang kata gitu. Ni Imam Nawawi pun ada sebut. Tetapi kebanyakan ulama tak kata gitu. Hak kata khusus dengan penguasa ataupun pemerintah ni kalau menjadi tanda khusus kepadanya. Supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam larang jangan orang lain buat lagu ni sebab jadi keliru. Kalau hak lagu tu, kalau hak lagu lain tak apa. Bukan nak kata orang lain tak boleh pakai cincin hak berukir lagu tu. Orang lain pun boleh. Jangan mengelirukan. Jangan mengelirukan. Dan seseorang pemerintah dia boleh menghalang rakyat dia daripada buat sesuatu yang mengelirukan. Ha, misalnya polis. Tak ada dalam hadis. Orang lain tak boleh pakai baju polis, topi polis. Dalam ayat Quran pun tak ada. Tapi berdasarkan hadis tadi, ini boleh pakai, ini pekoh orang panggil. Berdasarkan hadis tadi, Nabi SAW buat cincin, dia kata jangan siapa-siapa buat lagu sport cincin dia, jangan siapa dia ukir. Berdasarkan waktu kita boleh ambil. Kajian dia boleh kata salah, bahkan dia denda. Kalau orang tu pakai lagu tu. Dia tidak doktor, dia pakai jubah. Doktor tu lepas tu gantung stetoskop ni tekok dia. Tak boleh. Boleh salah. Kalau dalam hospital boleh jadi keliru. Jaga pun keliru. Kamat konduktor pada hadiahnya penyangok. Boleh jadi. Dengan sebab itu boleh ada hukuman untuk orang-orang yang seumpama ini. Sebab apabila larat buat juga dia boleh bahaya. Apabila ada risiko dia, maka boleh diadakan peraturan dan undang-undang. Hukuman, denda, gapo boleh. Tidak salah. Misalnya sini Nabi tak boleh orang lain buat seperti itu. Apa begitu juga orang lain-lain. Pakaian polis kau, pakaian khusus hakim kau, gapo kau tak boleh. Dia boleh buat ketetapan gitu. Lagu ni tak boleh. Lagu ni tak boleh. Boleh. Sekiranya mengelirukan dan ada fitnah, ada bahaya. Ada pun pakai cincin mata-mata lain, mata zamrud kau, mata delima kau, mata akik kau. Tak apa, tak apa berlaku. Boleh, harus. Nak pakai tangan mana? Kanan kiri tak apa. Cuma lelaki ini, ini. Hak ni, hak ni, hak ni tak boleh. Ada larangan. Tapi perempuan boleh pakai belakang. Jari mana pun. Pakailah. Nak pakai jari telunjuk pun tak apa perempuan. Ni. Ni dalam adik dalam kitab-kitab ni Imam Nawawi pun ada sebut lagu tu. Tak apa. Nak pakai ibu jari pun dia nak pakai. Pasal dia tu memang sesuai untuk perhiasan. Ni nak pakai jari telunjuk pun tak apa. Ni Imam Nawawi sebut ni. Adapun perempuan fa innaha tattakhidhu khawatima fi asabi'an. Orang perempuan dia boleh pakai cincin, beberapa cincin pada jari jemari dia tu dia boleh pakai. Hak mana-mana. Tak apa. Tak ada larangan. Hak ni hak ada larangan ni Nabi SAW alaihi wasallam larang Sayyidina Ali. Larang orang lelaki. Orang perempuan tak apa. lepas pada tu ada hadis ni yang kita baca iaitu cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ukiran itu. Muhammad Rasulullah. Zaman Nabi, Nabi lah pakai, dia guna. Zaman Abu Bakar, Abu Bakar pakai, dia guna waktu sebagai surat rasmi. Surat rasmi ni dia tidak semesti cop rasmi, tidak semesti guna nama dia macam Abu Bakar. Abu Bakar Umar kena buat orang lain pula, tak mestilah gitu. Supa ginilah duitlah kita tengok. Duit tu pakai gambar agung hak bila tu? Pak dulu kan
Lepas tak laku apa? Dah kata laku, lakulah. Dengan benda bank negara dah kerja kata laku, lakulah walaupun raja. Bukan hak gajah dah ni. Kalau nak tukar sok payah tu. Itu dia nak lagu tu. Tak apa. Hak ni pun padahal bukan Muhammad dah. Abu Bakar tu bukan zaman Nabi Muhammad. Zaman Sayyidina Umar bukan zaman Nabi Muhammad lagi. Tapi dia nak guna cincin tu lagi. Ah supaya tu. Boleh. Ah boleh lagu tu. Supaya juga kita buat macam duit. Ah gambar raja dulu. Tak apa. Sebab dia hak mula-mula. Nanti timbul muskil pula. Kalau orang lain pula kata, ah saya lah pula. Dah dia agung. Banyak benar. Ah hak ni dia ada keistimewaan sebab dia hak mula-mula. Ah pakai tetap itulah susah banyak-banyak. Tukar-tukar pula. Apakah tu? Ah ni pula gitu juga. Dan hadis ini juga menunjukkan tabarruk. Sahabat-sahabat mengambil berkat daripada cincin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang pakai cincin siapa dia? Yang mengganti Nabi dari segi urusan pemerintahan. Dia tidak bagi kepada orang lain. Ha. Kepada bini dia ke? Kepada orang lain yang tidak berkenaan. Sebab dia pakai itu pun dia sebagai pemerintah, bukan sebagai peribadi. Dia sebagai pemerintah. Cop tu rasmi negara. Maka pemerintah yang mengganti dia, hak tu lah yang layak kan? Ha. Dan ini tidak termasuk dalam warisan. Sebab apa? Ini hak kerajaan. Bila hak kerajaan, tidak boleh orang lain. Kerajaan-kerajaan yang terima. Ini siapa dia yang pakai? Nabi sebagai gapo. Dia sebagai pemerintah. Dia sebagai ketua negara. Hak ketua negara lah yang ambil. Tidak termasuk dalam bahagian pesaka tu. Kalau hak peribadi, kalau hak peribadi pun tidak boleh jadi pesaka juga. Sebab dia kata dah jadi sedekah belakang. Tapi hak ni Nabi SAW sebagai gapo. Mati tak jadi pesaka. Nak buat sedekah berapa sangat. Hak tu tu lebih baik digunakan sebagai cop negara. Sebab Nabi pun guna gitu. Ha, cop resmi negara. Ha, gitu. Ha, sebab itulah Imam Nawawi kata fihi tabarruk bi athari salihin. Dalam hadis ini ada tabarruk, kita boleh ambil berkat dengan peninggalan orang-orang soleh. Dan boleh pakai pakaian mereka, boleh. Dan harus pakai cincin. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak diwarisi. Tidak meninggalkan pesaka. Kerana kalau dia diwaris, tentu diberi kepada ahli keluarga dia. Tapi kalau kita mengambil kira, hak diwaris ini, kalau hak dia, hak ni, hak kerajaan. Ha, maka tak timbullah soal apa, apa nama ni, nak beri kepada keluarga dia je. Ha, bahkan cincin, mangkuk, senjata dan seumpamanya, itu menjadi sedekah kepada orang-orang Islam. Kata dia, pemerintah boleh meletakkan di mana dipikirnya ada kebaikan. Pemerintah kemudian, sebab apa? Sebab sudah jadi hak umum. Dia tengoklah hak mana sesuai. Dan Sayyidina Abu Bakar telah buat segala-galanya di tempat yang paling layak, paling sesuai. Misalnya cincin, dia pegang ke dia. Bukan untuk keluarga dia. Tidak dipersakai oleh anak cucu dia, ada Umar. Lepas pada, itu ketua negara juga. Lepas tu Uthman, betul cara tu. Tetapi kalau mangkuk, nak agar dia, saya nak ubahkan. Adakah waktu tanda resmi kerajaan? Eh? Lambang resmi tak ada. Buihlah kau bini dia, kau takkanlah sementara kau tak ada pesakak. Eh? Waktu kau ingatkan kenangan bini dia, baju Nabi pun tak buih kepada bini dia. Takkanlah lagu tu. Apa-apa sangat waktu tu. Kalau dia buih, memang dia buih pun kepada Fatimah, dia buih kepada Aisyah, dia buih kepada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain. Takkanlah siapa tika, siapa baju, hak dia duduk sekali dengan Nabi waktu pun pergi buih kepada umum. Patut di mana dia nak dapat kenangan dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tengok Sayyidina Abu Bakar, baik Sayyidina Umar, sahabat-sahabat, dia buat dengan molek. Semuanya dia bagi. Tepatnya sepatutnya. Tetapi kalau hak banyak-banyak, tu baru jadi hak umum. Benda-benda yang jadi kenangan, jadi ingatan itu dibagi kepada orang-orang yang patut dibagi. Hak mana sesuai untuk kerajaan? Oh, kerajaan. Gitu cara dia. Sayyidina Abu Bakar bagi mangkuk kepada Anas sebagai memuliakan Anas. Selama ni dia berkhidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kata lagi satu. Bukan sebagai pesaka.
hadiah, kenangan daripada Nabi SAW. Sayyidina Abu Bakar bagi kepada siapa? Anas. Sebab apa? Duduk khidmat kan, bui wak mari gelak air, makuk wak mari susu, sokmo. Tak bui ke dia? Kenangan besar tu kepada dia, anak cucu dia. Ha, Sayyidina Abu Bakar bui. Kalau nak jual, berapa sen sangat? Kita kata, nak gomong sangat tu. Ha, benda-benda lagu tu terpulang kepada pemerintah. Dia fikir, apa yang patut? Nak bui kepada siapa? Wa man arada tabarruk bihi lam yamna'hu. Anas walaupun duduk dengan dia, tapi kalau orang nak ambil berkat, nak tengok eh, eh, makuk Nabi ni, kalau boleh kita nak tengok, nak minum air dalam bekas, dia bui. Dia bui. Ha, itu caranya yang betul. Dan hak lain-lain lagi, pekakah-pekakah Nabi tu ada pada orang-orang yang maklum, kata dia. Tapi cincin dia ambil untuk dia, keperluan dia. Sebagaimana Nabi SAW guna cincin itu untuk apa? Lepas tu kepada khalifah selepasnya dan khalifah selepasnya. Sampai kepada khalifah yang ketiga, ada dua riwayat di sini. Satu riwayat, dan ini riwayat yang kebanyakan, iaitu cincin itu jatuh daripada tangan Sayyidina Uthman dalam telaga Aris. Dalam telaga Aris, dekat dengan Quba. Aris ni, Aris tu nama tepat. Telaga tu kepunyaan orang Yahudi dulu. Aris nama dia, orang Yahudi tu. Orang panggil telaga Aris, lekat dengan nama tu. Bila begitu jatuh zaman Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman pakai lah buat cop rasmi kerajaan. Suatu ketika dia duduk dekat telaga, mungkin ada apa-apa keperluan dia dekat telaga, tiba-tiba dia tengok jatuh dalam telaga. Riwayat orang kebanyakan yang begitu, dalam Bukhari, dalam Muslim ni, di tempat-tempat lain begitu. Tapi dalam Muslim ni ada perkara lain yang tidak ada dalam kitab lain, iaitu sahadis tadi jatuh dari tangan Mu'ayqib ke dalam telaga Aris. Mu'ayqib, siapa pula Mu'ayqib? Bukan jatuh daripada tangan Sayyidina Uthman, jatuh daripada tangan Mu'ayqib. Itulah cincin, kata dia, yang jatuh dari Mu'ayqib ke dalam telaga Aris. Ada beza. Ulama-ulama cuba fikir lagu mana ni nak penyelesaian ni. Kalau jatuh daripada tangan Sayyidina Uthman, apa kata jatuh daripada tangan Mu'ayqib pula? Setengah-setengah ulama dia kata hak paling sahih, hak lebih banyak riwayat, lebih banyak jatuh daripada tangan Sayyidina Uthman. Hak ni keliru berkali, dia kata, ataupun hak ni tidak kuat. Dia ambil jalan tu, tapi jalan tu tak molek. Ada yang lain pula kata gini ceritanya, Sayyidina Uthman ada hal rasmi, dia tidak pakai semua cincin tu, dia letak di rumah dia ataupun di suatu tempat. Kerana dia tidak pakai tu, mungkin dia daripada tempat buang air ke apa, kita tak tahulah apa ceritanya. Bila dia ada keperluan, dia suruh Mu'ayqib. Mu'ayqib ni hamba dia, ambil cincin buat mari. Bila buat mari, anak buri tu kan biasa kan, kita kadang-kadang terjatuh, kita buri terjatuh kepada satu orang. Sebab dia ingat tak siapa lagi, hak tu ingat siapa dah tangan tu. Itu keliru. Ada kan kadang-kadang berlaku begitu. Kadang-kadang ada berlaku begitu. Tidak semua. Hak biasanya bunyi hak tu ambil, ambil tak jatuh. Tapi ada kalanya jatuh. Yang berlaku di sini iaitu Mu'ayqib nak bagi kepada Sayyidina Uthman. Siapa ada kau tangan Sayyidina Uthman kau atau tidak sampai lagi. Hak kata jatuh daripada tangan Mu'ayqib ni, memanglah Mu'ayqib nak bagi kepada Sayyidina Uthman, tiba-tiba tu jatuh, jatuh tu campur dalam telaga. Dia kata Mu'ayqib lah. Hak kata jatuh daripada Sayyidina Uthman, sebab kira-kiranya biasanya duduk di tangan Sayyidina Uthman. Kalau kata Mu'ayqib buat mari pun, siapa dah ke tangan Sayyidina Uthman, tiba-tiba terjatuh, bukan dia sengaja menjatuhkannya. Berapa nak jatuhnya? Memang dia perlu. Tapi hikmat Allah SWT. Sebab itulah kata Al-Munawi, dia kata cincin Nabi SAW ni ada hikmat belak, serupa dengan cincin Nabi Sulaiman juga. Cincin Nabi Sulaiman juga isyarat kepada sesuatu. Dia mengisyaratkan kepada sesuatu. Sebagaimana cincin Nabi Sulaiman hilang, isyarat kepada kerajaan dia akan hilang. Hak ni ni pun, cincin-cincin ni makna isyarat kepada pemerintahan. Bila jatuh, hikmat Allah SWT nak wayak, lepas pada tu akan berlaku kekacauan dalam pemerintahan. Dan berlakulah selepas pada itu pemberontakan terhadap Sayyidina Uthman,
dan Sayyidina Uthman sehingga mati. Selepas cincin tu, cincin tu 3 hari lepas pada tu pergi kira air telaga, kira air telaga sampai kering, cari tak jumpa, tak tahu apa cerita hikmat Tuhan. Habis berhenti sekat tu. Rasulullah pakai, Sayyidina Abu Bakar pakai sampai akhir, Sayyidina Umar pakai sampai akhir, Sayyidina Uthman tak habis. Tidak sampai akhir. Sayyidina Ali tak ada pakai lah cincin tu, tak ada lah. Walaupun dia menggantikan Sayyidina Uthman selepas pada tu, dia tak ada pakai dan dia tak ada guna tu. Sayyidina Uthman dah guna, tetapi bukan sepanjang pemerintahan. Isyarat kepada pemerintahan dia tergugat. Tergugat. Itulah. Dia berlaku benda-benda gini. Dia ada juga kadang-kadang Allah SWT bagi isyarat kepada kita. Waktu pun kita boleh juga, tidak mesti, tapi ada isyarat macam ni. Ada kalanya ada, tapi buah-buah orang tua tu parok-parok sangat lah isyarat dia tu kan. Kalau nampak ada ramah ni, tetamu nak mari ni, kata dia. Tetamu nak mari, itu banyak pada khurafat. Kalau kau besar ramah tu, tetamu kau besar nak mari. Kalau gedik mata ni, nak tengok orang jauh ni, gedik mata. Padahal dia saraf, masalah saraf tu. Kalau gedik alik bawah ni, macam nak jerit, ada hak sedih. Macam-macam lah. Itu tak boleh pakai. Tetapi setengah-setengahnya boleh. Dalam bentuk mimpi kau misalnya, isyarat kepada sesuatu, boleh pakai. Itu memang ada sunnah pun. Suruh kita berpandu dengan apa nama ni, mimpi ke apa tu. Selain daripada tu, ada juga isyarat. Cuma kadang-kadang kita tak perasan. Tak perasan, cuma perhati. Sebab tu orang-orang tua dia tanya, sebelum nak mati dia ada gapo-gapo kau? Kata, kadang-kadang memang hok pelik, tak rajin buat lagu tu. Tiba-tiba buat. Dia ada isyarat. Cuma orang yang faham, faham. Orang yang tidak faham, tak faham. Itulah. Isyarat-isyarat tu sebahagiannya boleh juga dipakai. Tapi jangan percayalah bulat-bulat. Jangan gitu. Cumanya buat peringatan lah. Boleh jadikan peringatan semula. Benda lagu ni berlaku sebelum pada tu. Semula takut-takut gitu berlaku gitu pula. Kalau tak ada berlaku gitu pun ada juga berlaku kan. Tak ada tanda tu pun berlaku juga. Dengan sebab itu kita tak boleh pegang kemas sangat, bulat-bulat kata tak boleh. Tetapi boleh dijadikan paduan juga. Misalnya isyarat kepada satu orang. Ada satu orang isyarat hujan lebat. Tak boleh pergi ke kira-kira dia. Tak boleh pergi lah. Lebak luar biasa. Seperti kita musim hujan gini lah. Lebak. Tiba-tiba dia terbagi. Demai pula tu. Demai kuat lah. Tak aje demai lagi. Dia pergi juga. Pergi gagal. Tidak berjaya. Seseolahnya isyarat dah kepada dia. Tapi dia anggap benda tu tak ada gapo-gapo. Padahal tidak pernah berlaku lagu tu. Luar biasa lagu tu. Boleh dijadikan panduan. Semula kena beringat. Ada benda-benda pelik, benda-benda gitu ni kena beringat lah. Bolehlah sekadar tu saja. Bukan nak jadikan pegangan tak. Dan benda ni boleh dalam catatan. Dalam catatan boleh jadi dapat pengajaran dan peringatan kepada orang lain. Benda-benda gitu. Ya Nabi SAW pakai cincin tu sebab apa? Sebab orang sampai itu dia tak akan terima surat kalau tak ada job rasmi. Ada keperluan. Keperluan tu ada kalanya mari daripada orang lain. Mari daripada orang lain. Tidak semesti kita dulu buat. Nabi SAW pun dalam perkara urusan dunia ni pun lagu tu macam ni. Cincin. Bukan dia dulu yang memperkenalkan cara tu. Tapi orang kafir. Paspor sekarang ni. Visa tu diperkenalkan oleh orang kafir. Visa, pasport, apa kita boleh ke tidak guna? Tengoklah. Kalau ada kebaikannya boleh ikut. Kalau tak ada kebaikannya tak payah ikut. Tapi kalau ada kebaikannya, terutama dalam negara sekarang ni, bebas orang nak pergi mari ke apa. Kalau tak ada benda tu, tidak terkawal. Kita boleh buat benda tu. Macam ni Nabi SAW dia boleh tu. Cara orang kafir pun, sekiranya benda tu ada kebaikan, tidak kata segala-gala yang Nabi buat ni, dia yang memulakannya. Bukan mula daripada orang kafir. Hak mula daripada orang kafir ni tak pakai. Tidak begitu. Dalam urusan kerajaan, pemerintahan, adat dia, cara dia, protokol dia, tengoklah. Kalau baik,
boleh diterima. Tidak baik, kita fikirlah, kita ada panduan, ada pengukur. Tidak baik, tak payah tiru. Kalau baik, tiru. Begitulah. Nampaknya kita sekat itulah. Wallahu a'lam. Akhirul da'wah. Alhamdulillah.